Assalamualaikum dan selamat sejahtera anak-anak murid semua. Mari kita belajar bahasa Melayu tahun 4. Tajuknya kita lakukan bersama-sama. Objektif pada hari ini ada tiga yang cikgu harapkan. Yang pertama, murid dapat membaca petikan dengan intonasi yang sesuai. Yang kedua, murid dapat melengkapkan peta pokok. Yang ketiga, murid dapat menjawab soalan Berdasarkan kemahiran pada hari ini iaitu kemahiran membaca. Apakah maksud lambang ini? Ini adalah maksudnya kita kena saling bekerjasama, kita kena saling bantu-membantu antara satu sama lain tidak kira waktu kita susah ataupun senang. Mari kita baca petikan dalam buku teks tajuknya Kita Lakukan Bersama-sama. Murid-murid tahun 4 Harmoni telah diminta oleh guru mereka untuk mencari maklumat tentang aktiviti masyarakat yang prihatin di Malaysia. Mereka diminta membentangkan maklumat yang diperoleh kepada rakan-rakan sekelas. Ranjit, Jiwen dan Jimmy telah berkumpul di rumah Hadif untuk membincangkan tugasan tersebut. Mereka melakukannya bersama-sama. Maklumat pertama berkaitan dengan rumah terbuka. Amalan rumah terbuka merupakan satu cara masyarakat di negara ini bergaul antara satu sama lain. Dengan menghadiri rumah terbuka, masyarakat yang berbilang bangsa di negara ini dapat berkenal kenalan dan beramah mesra. Amalan kunjung-mengunjungi ini juga dapat mengeratkan hubungan silaturahim. Untuk makluman murid-murid semua, Masyarakat Malaysia dikenali sebagai masyarakat majmuk, masyarakat yang pelbagai kaum, antara negara yang terunit di dunia. Sebab kita ada orang Melayu, orang Cina, orang India, orang Iban, orang Kadazan, orang Sikh dan sebagainya. Dan amalan rumah terbuka ni setiap kali ada perayaan sambutan hari hari raya Aidilfitri, Tahun Baru Cina, Hari Deepavali kita saling mengunjungi antara satu sama lain. Tetapi, ha, kalau kamu perasan 2 tahun dah tak boleh beraya hari itu dalam suasana PKP tahun 2020 dan tahun 2021. Dan yang terbaru ini pun perayaan di Fahdadi masih dalam suasana PKP yang agak ketat. Yang kedua, maklumat yang berkaitan dengan usung rumah. Amalan mengusung rumah dilakukan untuk memindahkan rumah ke lokasi baharu. Amalan ini menjadi satu budaya masyarakat tradisional di negara ini. Amalan mengusung rumah merupakan masyarakat yang sangat prihatin sesama jiran tetangga. Mereka mencari buluh di hutan bersama-sama. Kemudian mereka mengikat buluh-buluh di bahagian bawah rumah. Selepas itu, rumah tersebut diusung ke lokasi tapak rumah yang baru. Setelah selesai, para pengusung rumah akan dijamu dengan makanan dan minuman. Keadaan ini menunjukkan tuan rumah prihatin dan menghargai potongan pertolongan yang diberikan oleh masyarakat. Teman-teman kamu, rumah-rumah tradisional biasanya ada sebab itu dipanggil rumah tangga, rumah yang ada tangga. Tapi rumah moden sekarang ni, khususnya rumah teres, satu tingkat, rumah teres, dua tingkat. Ha, tak ada tangga dan sebagainya. Dulu ada tangga dan ada tiang. Ha, ini memudahkan jika berlaku banjir dan sebagainya, Rumah tersebut sudah tidak selamat, rumah itu akan dipindahkan ke lokasi lain. Lebih kurang, paling tidak pun 100 bergantung pada saiz rumah. 100 orang bekerjasama, berat sama dipikul, ringan sama dijinjing untuk memindahkan sebuah rumah ke satu tempat yang lebih sesuai. Maklumat ketiga berkaitan dengan gunting rambut pecuma. Perkhidmatan gunting rambut secara pecuma meringankan beban ibu bapa. Perkhidmatan ini dijalankan hasil kerjasama ketua kampung dan masyarakat setempat di kampung Tok Rimau. Ketua kampung menyatakan bahawa perkhidmatan seperti ini mampu membantu masyarakat setempat yang berpendapatan rendah. Usaha ini membuktikan penduduk kampung tersebut mengambil berat tentang kebajikan sesama mereka. Bagi mereka, <coughs> berat sama dipikul, ringan sama dijinjing. Okay, Alhamdulillah ada tukang gunting rambut yang menggunting khususnya rambut kanak-kanak yang nak memulakan sesi persekolahan secara percuma. Bayangkan kalau seorang lima ringgit, kalau sepuluh orang dah lima puluh ringgit. Ha, percuma. Amalan yang baik dan harus kita amalkan dalam kehidupan seharian. Kehidupan seharian. Maklumat keempat berkaitan dengan gerobok rezeki. Gerobok rezeki ini terdapat di beberapa buah masjid dan surau. Gerobok rezeki ini ditempatkan di bahagian luar masjid atau surau. Hal ini bagi memudahkan golongan miskin mengambil barangan keperluan mereka. Barangan tersebut disumbangkan oleh masyarakat setempat yang ingin berkongsi rezeki. Barang-barang yang disediakan termasuklah beras, tepung, susu bayi, minyak masak dan sebagainya. Gerobok Zeki ini menunjukkan bahawa masyarakat di negara ini prihatin. Ini mungkin satu perkataan baru. Gerobot Rezeki. Ini adalah satu kaedah secara tidak langsung masyarakat setempat ingin menolong ahli karya ataupun penduduk yang berhampiran dengan masjid dan surau dengan memberikan makanan. Orang-orang yang memerlukannya boleh pergi ke masjid atau surau Mengambil mengikut keperluan mereka Ini adalah satu kaedah baru Latihan pada hari ini Lengkapkan peta pokok berikut Kamu boleh mula jawab sekarang Mari kita bincang jawapan berkaitan latihan pada hari ini Atas sekali tajuknya Faedah amalan masyarakat prihatin. Ada empat eh? Rumah terbuka, usung rumah, gunting rambut percuma dan kerobok rezeki kita pergi yang pertama dulu iaitu berkaitan dengan rumah terbuka. Anggota masyarakat dapat bergaul dan beramah mesra serta dapat mengeratkan hubungan silaturahim. Sewaktu rumah terbuka kita pergi mazarahi kaum yang menyambut perayaan secara tidak langsung kita dapat menikmati makanan tradisional mereka. Contohnya kalau orang orang Melayu khususnya dengan lemang, ketupat, rendang dan sebagainya. Okey. Yang kedua kita tengok pula usung rumah memupuk semangat prihatin sesama jiran tetangga. Jadi mereka akan bekerjasama. Kalau jiran dengan anak beran, uh, kalau sebuah keluarga hanya nak mampu, tak mampu nak mengangkat sebuah rumah sebab berat. Tapi bayangkan kalau jiran tetangga, masyarakat setempat itu bekerjasama. 100 orang bekerjasama mengangkat rumah. Uh, ini menunjukkan mereka saling tolong-menolong antara satu sama lain. Selepas kerja boleh menikmati jamuan yang disediakan oleh pihak tuan rumah dan berbual mesra. Satu amalan yang baik. Kita harap amalan ini dapat diteruskan. Yang ketiga, gunting rambut percuma dapat membantu masyarakat setempat yang berpendapatan rendah. Siapa yang ada kemahiran boleh memberikan perkhidmatan secara percuma. Contohnya, gunting rambut. Kalau kita ada mesin pemotong rumput boleh tolong potong rumput secara percuma untuk jiran yang rumahnya dia rumput lalang dan panjang dan sebagainya. Yang keempat, gerobok rezeki, membantu golongan miskin yang memerlukan barangan keperluan mereka. Kalau kita ada rezeki lebih, kita boleh bawa makanan tersebut letak di surau, letak di masjid, di tempat yang dikhaskan jadi orang-orang yang memerlukan boleh ambil mengikut keperluan mereka kalau kita tak ada kesempatan untuk pergi hantar barang sebaik boleh kita bagi se sejumlah wang kepada jawatan kawasan masjid mereka akan membeli barangan yang sepatutnya boleh letak situ contohnya barang keperluan harian seperti beras, minyak masak, bawang dan sebagainya itu saja yang cikgu nak kongsikan pada hari ini jumpa lagi bersama cikgu Zul dalam tajuk yang seterusnya assalamualaikum selamat sejahtera bye